Mission accomplished. ¿Has regalado? ¡Uy, ya! Pan sini. Dah lah kerja aku, man. Kau asyik kerja aku. Sekejap lah. Boot tu, guys. Okay. Soon. Tak, dia kerja aku tu. Banyak. Kau bodoh, keluar masuk, keluar masuk. Mana ini orang? Kau nak kena aku? Oh. Bawa kapal terbang tadi. Kebetulan nampak. Mati je lah, Pat. Fast game. Balik sakuni. Baik lah, tinggal orang 02 02 02. Kat atas, kat atas, dekat mid, kat mid. Oi, eh, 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 eh. Bodoh ni siapa, bagaimana bodoh? Bongok gibi. Encah kan? Anissa pergi B, bangang. Anissa pergi B. Mission accomplished. Terima kasih kat aku kena bagi poin. Oh, belum belum. Ikut suka aku lah kalau aku pakai pun. Dekat top. Modi I ada dua. Apa? Peri apa, bang? Ada orang nak buka belakang. Dia tak nak buat ni. Tu pula lah babi, mana dah. Tolong asyik, asyik. Kemak lah agak. Apa aku ikut ni bodoh? Virus, virus, virus. Virus. Lari mana, bang? Siapa tu? Saifu. Saifu. Bawah pula tak ada orang. Ni apa benda bodoh? Dia mati sini tak ada otak. Last game menang free tu. Sampai last game dia mati. Dia mati sini tak ada otak. Kita bakal tadi. Puji sendiri. Siapa yang sorot dia? Gen ni duduk lah kat airport. Kau terbang dia diam. Kau cakap senang lah. Paman gen ni? Kau dah. Tengok game ni senang sangat. Bodoh korang tak pernah terlumpi. Eh, body ya? Kau mah bigu. A bomb has been planted. Wei, dia badik ah. Terin Chong. Wei Song. Chong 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 Chong. Kai. Okay.
Dekat apa? Mission accomplished. You apa man? Mana tempat man bodoh? Ini. Ha? Ini. Hello? Eh. Kak. Stop. Ya Allah, kau masuk, kau masuk. Kau apa bodoh? Buta bodoh. Mak. Top, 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 top. You better. Top I. Top ah. Top I. Ah. Top, top. Tangguh, dapat. Energi dekat top juga. Mission accomplished. Nice. Dia harus main ini. Fire in the hole! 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 Ultra kill. Nice. Mission accomplished. Intan buat kerja kot. Malu tu. Kau ke? Ah, dah semua smiley semua dah keluar. Kau ah. Kau ah. Intan 10-2. 9-2. A bomb has been planted. Kenapa keluar masuk-masuk? Saya tu. Keluar masuk-masuk. Set. Tak tahu dia. Mission accomplished. Hey, Fai jadi partner dengan Ethan. Ingat. Pak ni kan. Bodoh habis kelakar apa tadi. Kau buta tadi. Bodoh. Kau tangki dia. A bomb has been planted. Double kill. Headshot. Grand kill. Bawa. Nice. Ah, lagi, lagi. Ay, bunuh, ay, bunuh. Blah, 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 blah. Jangan gila. Eh! Boleh, boleh. Lah. Mission accomplished. Last game lah, tak apa lah. Kita main balik lah. Kambak, kambak. Orang kata sama bawah, aduh dua itu. Ayo, nice. 42, baik. Kau buat apa? Grenade!
Alah. Gimana? Pak Yu. Ini kau bukan kau yang bunuh. Mana? Koro dekat base aku ah. Ni dia tahu ke? Kabak-kabak tahu. Kabak. Dia boleh tengok je. Bodoh apa ya? Oh iya nama? Aku belakang kau tu. Siapa tengok? Rencong. Ceng. Ceng. Kapak. Okay, where are they? Ada kat kapal terbang tu. Si Faiz. Di mana? Bodoh camper. Ayah! Bodoh lagi umpan. Di mana? Eh, shot lah. Tangga besar. Bodoh, dia nampak bom diri duduk kat bom. Mana? Bodoh. Aduh. Nah lah, biarlah dia. Dan dia kill last. Follow F, try. Nak buat tekan nak follow. Hey, aku nak matikan bom ni. Apa aku buat? Alah bodoh! Dah tak mati. Tak mati! Lagi bodoh! Lag dia kan? Alah, lag lah. Alah. Dah ramai lah rumah kan? Dah lag. Baik lah. Lag lah. Bodoh ni. Alah lag. Aku lag bodoh. Paling ni. Ramai balik lah. Ramai balik lah. Lag lah. Mabunuh.
planted. Mission failed. Apa lo orang jual lambat sangat ni, babi ya. Kau mati. Mission failed. Tu bapak dia tim aku pula noob. Laju lah. Gini laju dulu. Sini sisi setan sisi kalian bapak ah panggil kelang-kelang dia setan raka ya. Bapak ni pasal kali dua oi hacker mana yang bunuh boleh. Weh, kau carry lah brother. Sebut 9 tu sekejap tu. Hehehe, carry tu. Kamu bodoh. Nampak lah Rasmah kira ni. Mati lah. Babi ni tak tahu ke? Mak betul.
wake it up. Wake it up. Eh, Gabi ni set lah. Nampak lah. Gabi ke wake up up. Headshot. Headshot. Kapak, kapak, kapak. Depan terus eh. Okay, mana? Hmm? Kapak. Dek. Depan kau belah kanan. Kapak kau tadi kan belah kanan. Ha, tu lah. Depan kau. Ha, lagi. Mission failed. Dia dah lembak aku. Dia tak. Ada, ada, ada. Oh, jatuh. Alah, dekat tepi tu ada, tepi tu ada. Kau ingat kami tinggal lah. Tidak tahan. Tembak tu. Sana. Kapo. Don't have a stick then. Tak lagi merus. Tiga orang ke? Kak. Lagi lah. Semua macam kau apa? Bau. Okay, satu merus. Tak just need kita apa bagus kita eh tak kill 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 mati. Tak. Acha lah itu. Masa tak sampai lagi kau dah kena babi ni. Tak sampai lagi dah kena. Kena. Tak belum.
babi ya. Kenapa kau babi? Aku nampak kau bodoh tadi. Kau mundur belakang balik. Aku tembak lah kau mundur. Bangang betul. Boleh kau. Ada main kan? Ah, tak ada lah kau mundur. Tak ada dia tu. Baik lah dia aku. Tempat-tempat. Kita tadi tu lagi banyak kill daripada aku wai. Jadi merah tu. Hai Intan. Intan Mimpi. Mimpi. Oh, sebab dia bukan point eh.